Okey, hai, kita jumpa lagi. Okey, saya daripada DeFi Dino Lab, petaling utama. Okey, hari ni kita ada sebiji Yamaha R15 V3. Okey, dia dah naik dyno, dia baru nak start. ECU yang digunakan adalah ECU Uma. Uma M5. Okey. Dia beli dekat kita dan dia buat dyno tuning sekali. Okey, engine semua masih standard, cuma dia tukar cam saja, cam BRT T1. So kita view sikit dia punya motor. Suspension monoshock pun dia pakai all-in. Okey. So exhaust yang digunakan adalah SC Project. SC Project. Okey, motor pun dah ada. Siap deka lah ni. Cantik. Kemas owner. Pandai jaga. So untuk first run, kita try pump dulu pakai ECU standard. So lepas dah pump guna ECU standard, baru kita try guna Uma M5 lah. Kita tengok dia punya perbezaan antara horsepower dia dengan torque tu, boleh naik berapa. Okay. So kita akan view sikit dia punya motor. Stay tune. We'll be right back.